ramai content creator diorang stuck buat video sebab ambil masa lama sangat nak edit sebuah video tu. Dah lah nak edit tu lama, dah siap edit, dah siap post, view pula tak banyak. Memang sangat stres. So hari ni saya nak share lah 3 cara yang korang as a content creator boleh guna untuk edit sesebuah video dengan lebih cepat. And bukan setakat korang boleh hasilkan video dengan lebih cepat, tapi engagement video korang juga akan bertambah. And please stay till the end sebab tips yang ketiga adalah tips yang paling best. So untuk tutorial ni kita akan guna CapCut. Kita buka dulu CapCut and then klik video mana yang kita nak edit tu. So tips yang pertama, kalau korang nak edit video korang dengan lebih cepat, korang kena guna preset. Preset ni apa? Preset ni adalah setting yang dah siap sedia ada. Preset ni sesuai lah kalau korang jenis guna gaya edit yang sama je untuk setiap video korang tu. Saya bagi contoh, kalau dekat setiap perakhiran video korang tu, korang selalu letak teks macam sila follow saya dekat TikTok saya bla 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 macam tu kan. And korang letak benda tu dekat setiap video korang. Jadi korang boleh gunalah preset ni. Okay, jadi macam mana kita nak set preset ni? So first kita gerakkan indikator kita tu dekat mana kita nak letak teks tu, and then kita klik add text. Lepas tu kita masukkanlah teks kita. Contoh saya buat follow saya di channel YouTube Husna Amira. Okay, now let's say saya nak letak bubble sikit kan. Saya pilih bubble ni and then saya masukkan animation sikit. Okay, so katakan saya selalu guna gaya edit ni untuk setiap video saya. Jadi untuk mempercepatkan kerja saya, lepas saya dah siap buat ni kan, saya klik je dekat bahagian preset ni and then klik save as preset. So nanti apa yang kita dah save as preset tu, dia akan masuklah dekat bahagian nampak tak dekat bahagian bawah ni. Jadi nanti bila korang nak edit next video and korang nak letak benda yang sama je, korang cuma perlu gerakkan indikator korang tu ke tempat yang korang nak letak. Lepas tu korang klik text, klik add text and then pilih preset ni, pergi dekat bawah sikit dan boleh pilih lah korang nak letak preset yang mana. Contoh saya nak letak yang tadi kan, so saya klik je follow saya di channel YouTube Husna Amira ni, yang first ni. Okay, nampak dia dah keluar dah dekat tempat baru. Okay, jadi itu adalah tips yang pertama. Tips yang kedua adalah korang buat auto caption. Auto caption ni maksudnya kita letak subtitle dekat video kita tu secara auto. Kalau macam korang tengok video TikTok sekarang kan, ada subtitle kat tengah-tengah tu yang besar-besar tu. So kenapa buat macam tu? Perlu ke subtitle yang macam tu? Yes, perlu. Kenapa subtitle ni penting sangat? First, subtitle ni dia akan bantu buat orang lagi faham tengok video kita. Sebab kadang-kadang bila kita bercakap ni, mungkin kita ada slang kita sendiri, ataupun mungkin kita bercakap terlalu laju buat orang jadi tak faham. Jadi bila ada subtitle ni akan bantulah untuk orang faham video kita tu. And dia akan bantu juga orang untuk tengok video kita dengan lagi lama, sebab subtitle ni akan buat orang lagi ralik untuk tengok video kita. And lastly, tak semua orang tengok video ni ada sound. Kadang-kadang dia orang terpaksa off sound. Mungkin ada baby tengah tidur kat sebelah, mungkin dia orang nak tengok video tu senyap-senyap. So dia orang terpaksa tutup sound phone dia orang tu. Dia orang tengok video macam tu je. Manusia yang jenis tengok video tanpa sound ni, dia orang akan stick lah dengan video korang tu, sebab tak ada sound pun boleh faham video korang tu. Jadi macam mana kita nak buat subtitle ni dengan mudah? Kita boleh guna auto caption. Mungkin ada setengah orang dia buat subtitle manual, and buat subtitle secara manual ni sangat lambat lah, sebab kita kena type satu-satu kan. Bila korang guna auto caption ni, satu klik je dah boleh siap dah korang punya subtitle tu. Cara dia, korang klik dekat bahagian text and then klik auto caption ni. Dekat generate from ni, kita boleh pilih video sebab kita nak dapatkan subtitle daripada video kita ni. Spoken language, korang boleh pilih Malay, bahasa Melayu ni, ataupun korang boleh pilih auto detect. Saya akan stay dengan auto detect. And then templates ni korang boleh pilih lah nak template yang jenis macam mana kan. Ada banyak pilihan dekat sini. Tekan saya pilih yang ni and then klik generate.
Okay, so dah keluar lah. Sekejap je terus siap. Tak perlu dah nak type satu-satu. Korang boleh mula letak lah subtitle ni untuk tingkatkan engagement. Terutamanya yang buat video-video TikTok tu kan. Okay, now saya akan share tips yang ketiga. So ni tips yang paling best lah, iaitu split dan delete daripada caption. So split dan delete ni untuk apa sebenarnya? Okay, biasanya bila kita edit video, tujuan utama kita adalah untuk buang part-part yang membosankan tu. Macam mungkin kita ada tersasul cakap apa-apa, mungkin kita ada senyap terlalu lama ataupun tergagap-gagap bila kita buat video tu kan. Jadi sebab tu kita kena buat split dan delete ni. Maknanya kita split part-part yang kita tak nak tu, kita asingkan. Lepas dah asing tu, kita delete part-part yang kita tak nak tu. So biasanya benda ni kita akan buat secara manual lah kan. And bila kita buat secara manual ni, kita kena split dulu, lepas tu delete, lepas tu ada banyak lagi benda-benda yang kita nak kena split delete ni. Benda kerja ni memang sangat cerewet lah, sangat lambat. And dulu pun saya buat benda ni secara manual, tapi saya dah jumpa cara ni, memang kerja saya jauh lagi cepat lah. So saya akan tunjuk dekat korang macam mana cara kita nak buat. So tadi kita ada buat auto caption text kan. Okay, kita akan back balik, kita akan delete balik auto caption tu. Okay, dah delete semua. Okay, kita pergi sekali lagi dekat auto caption. And then dekat bahagian advanced option ni, korang boleh klik down arrow ni. And then dekat bahagian identify filler words ni, korang boleh on. Lepas tu klik generate. Kenapa kita nak kena on kan identify filler words ni? Bila kita on, CapCut ni dia akan detect bahagian-bahagian silent yang ada dalam kita punya video tu. Okay, so kat sini kita boleh tengok dia tulis 52 filler words identified. Basically ada 52 lah yang bahagian yang saya senyap dalam video ni. Jadi korang boleh delete je lah part-part yang korang senyap tu. Boleh klik delete 52 clips ni. Dia tanya nak delete caption saja ke nak delete dua-dua. Kita pilih klik dua-dua. Delete subtitle sekali dengan video clips yang masa waktu kita senyap tu lah. Yes, delete both. Okay, ni adalah hasil lepas dah delete. Kalau korang perasan tadi kan, dia ada banyak ruang-ruang kosong dekat tengah-tengah antara subtitle ni. Tapi sekarang dia dah kurang dah, okay. Dia terus bersambung dengan subtitle yang seterusnya. Maknanya video ni dia dah buang part-part yang senyap tu. And pace video di sekarang dah jadi lagi laju lah. Macam tadi ada banyak senyap kan berbanding bercakap. Now video kita dah bercakap straight dah. Benda ni akan bantu orang untuk keep engage dengan video kita. Sebab video kita kan bercakap straight kan, jadi orang tak bosan lah. Sebab tak ada part-part yang membosankan tu. Now bila kita dah buang segala part-part yang senyap tu, sekarang korang boleh buang dengan mudah part-part yang redundant pula, part-part yang berulang. And kita boleh tengok benda tu hanya daripada subtitle je. Kita tak payah dengar manual daripada kita punya video ni. Sebab benda tu buat kerja jadi lambat. Jadi daripada subtitle ni korang boleh tengok perkataan-perkataan yang berulang. Contoh kan, so kalau jadi so kalau kat depan ni tak perlulah, sebab dah berulang dengan yang kat belakang ni kan. Jadi kita buang je lah. Kita klik video tu, klik split, and then klik part yang kita nak buang tu, klik delete. Okay, and korang boleh ulang proses yang sama lah. Part-part video yang korang tak nak tu, korang boleh buang terus hanya berdasarkan subtitle ni. Memang mudah lah. And kita tak payah dengar satu-satu dah. Tak payah nak kena play video dekat atas ni, lepas tu kena ulang balik untuk dengar sekali lagi. Play lagi, lepas tu ulang lagi. Tak payah. Kita tengok daripada subtitle, delete daripada subtitle tu, lepas tu dengar sekaligus je untuk double confirm akhir sekali tu. Okay, jadi itulah cara kita nak edit video kita dengan lebih cepat. Nampak tak? Bila korang guna preset, auto caption dan split dari caption ni, kerja edit korang jadi jauh lagi laju. Apa yang saya share dengan korang ni pun sebenarnya adalah daripada experience saya sendiri. Mula-mula saya buat video dulu, memang semua benda buat satu-satu kan. Tapi bila saya guna cara ni, sekejap je video saya dah boleh siap dah. Video kita pun akan jadi nampak lagi kemas dan menarik. And untuk feature preset auto caption dan split dari caption ni adalah feature CapCut Pro. Jadi kalau korang memang serius nak jadi seorang content creator, tak kisahlah content creator dekat TikTok ke dekat YouTube ke, korang memang sangat digalakkan lah untuk ada CapCut Pro ni. Sebab
feature dekat CapCut ni memang akan memudahkan kerja korang as a content creator. Link saya akan letak dalam description box, and jangan lupa subscribe kalau tak nak ketinggalan.